Data dan maklumat COVID-19 kini dapat diakses oleh semua pihak. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM telah melancarkan laman sesawang baru iaitu COVID Now dengan memaparkan data utama yang lebih mudah difahami dan boleh diakses oleh masyarakat umum. Menurut Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin, ia merupakan platform perincian laporan data harian terkini yang memaparkan kes kematian, status vaksinasi dan jenis vaksin yang akan dikemas kini setiap 12 tengah malam. Data yang tersedia di GitHub adalah kes mengikut negeri dan jumlah ujian saringan, kes mengikut kluster, kadar kematian mengikut negeri, kadar penggunaan alat bantuan pernafasan ICU hospital di fasiliti kesihatan awam, data mobility peringkat negeri. Saya berharap dengan maklumat dan data yang dikongsikan di GitHub dan juga COVID Now, masyarakat akan mempunyai pemahaman dan kesedaran yang lebih baik berkenaan situasi jangkitan COVID-19 dalam negara. Tambah beliau, dengan adanya perkongsian maklumat tersebut, ia dapat membantu bukan hanya KKM, malah rakyat turut sama membuat analisa secara terperinci. Di samping itu, usaha untuk perubahan tingkah laku dan mengamalkan SOP perlu dipertingkatkan supaya masyarakat dapat memasuki fasa baru dengan hidup bersama virus COVID-19. Beliau menjelaskan demikian dalam sidang media harian COVID-19 di Putrajaya. Laman web COVID Now boleh dilayari mulai pukul 6 petang tadi.